Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih kepada Saudari pengecara Majlis. Yang semati Wee Pati. Yang semati Wee Pati Encik David Marshall anak lelaki Pakir Naden, Encik Muhammad Rizal, Encik Ahmad Rizal, Bin Abdul Hamid, em, Encik Muhammad Suzuki Bin Ahmad serta semua Alih-alih majlis yang hadir di Dewan Kenanga dan juga yang ada di talian. Yang Musa Tuan Haji Badrul Amin, B. Abdul Hamid, Pemangku Setiausaha Bandaraya Majlis Bandaraya Seberang Prai, Ketua-ketua Jabatan dan Pegawai Kanan MBSP, semua kaki tangan wira orange yang saya kasih sekalian, rakan-rakan media yang saya kasih juga rakyat Seberang Prai yang saya hormati sekalian. Tuan-tuan dan perempuan saya hormati sekalian, pagi ini kita ada tiga program. Program yang pertama adalah teroka minda anda atau mind your mind satu program baru yang pertama di Malaysia di kalangan PBT sesuai dengan keadaan uh, pandemik COVID-19 dan pasca COVID pandemik uh, COVID-19 yang kedua saya ingin juga menyatakan atau memaklumkan pelantinakan uh, pasca Covid-19 Ataupun uh, program untuk bertemu dengan endemik Kita telah rancang Saya rasa MBSP adalah yang pertama mengorak langkah proaktif Merancang bagaimana kita bertemu dengan endemik Atau merancang bagaimana kita uh, akan bertemu pasca pandemik Covid-19 dan yang ketiga adalah program cabutan bertuah kepada pembayar-pembayar cukai yang yang telah membayar pada fasa yang kedua ataupun penggal yang kedua tahun 2021. Mereka adalah warga yang sangat-sangat bertanggungjawab walaupun dalam keadaan pandemik COVID-19 saya faham semua rakyat menghadapi kesusahan kesengsaraan, tetapi tanggungjawab sosial, tanggungjawab citizen masih perlu ditunaikan kerana wang yang dipungut ini daripada cukai yang anda bayar akan dikembalikan sepenuhnya kepada penduduk seberang prai untuk kesejahteraan mereka. Kalau boleh disingkapkan kembali bajet 2022 tuan-tuan akan dapat lihat peningkatan perbelanjaan 6% pendapatan peningkatan hasil juga 6%. Kita cuba belanja secara berhemah. Hasil naik 6% kita belanja juga meningkat 6%. Kita tidak lebih daripada apa yang kita dapat dan kita tidak simpan apa yang kita dapat. Kerana sektor kerajaan tak tidak sama dengan sektor swasta. Sektor swasta mereka ada profit motivated. Tetapi sektor kerajaan kita adalah Uh, kita adalah untuk kemasyarakatan. Apa yang kita dapat kita akan belanja semula untuk rakyat, kepentingan rakyat, untuk kebajikan rakyat. Saya akan pergi kepada tajuk yang pertama. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan rahmat dan inayahnya kita dapat berjumpa dan berkumpul pada pagi ini dalam majlis pelancaran aplikasi Troka Minda Anda atau Mind Your Mind yang dikendalikan oleh pakar-pakar daripada MBSP, Jabatan Kesihatan dan Jabatan Kimak Pengurusan. Tahniah kepada Jabatan Kesihatan MBSP kerana telah mencipta sesuatu yang telah meneroka sesuatu yang uh, tak pernah dibuat oleh agensi-agensi khususnya PBT. Kalau yang dah buat saya minta maaf tapi yang saya tahu tak ada yang buat lagi untuk semua kaki tangan. Saya juga ingin mengucapkan penghargaan kepada semua ahli majlis, ketua jabatan, rakan-rakan media, rakyat yang mengikuti program ini secara talian kerana sentiasa mengikuti program-program yang dilancarkan oleh MPSP yang didesiminasikan melalui SPCC. Kerana kepentingan untuk mengikuti program-program inilah anda akan dapat melihat dan mengikuti apa yang dibuat oleh MPSP. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, 10 Oktober setiap tahun adalah merupakan Hari Kesihatan Mental Sedunia yang dianjurkan oleh World Health Organization. Pada tahun ini tema Hari Kesihatan Mental Sedunia adalah Mental Health in Unequal World atau menuju kesesamaan kesihatan mental yang memfokus pada memupuk kesedaran masyarakat tentang kepentingan kesihatan mental. Penularan pandemik COVID-19 di seluruh dunia telah memberi impak yang amat besar kepada kesihatan mental setiap individu dan masyarakat Malaysia tidak terkecuali. Faktor-faktor sosial yang menyebabkan stres yang terlampau antaranya kehilangan pekerjaan, kehilangan sumber pendapatan, penyisihan daripada rangkaian sokongan keluarga, sahabat-sahabat handai juga boleh memberi kesan kepada keselamatan dan juga memberi kesan kepada individu yang akan menyebabkan mereka bertindak secara tidak sehat. Sekiranya kemurungan ini gagal dikenal pasti dan dirawat dengan baik, ia berisiko untuk sampai ke tahap yang lebih agresif. Situasi pandemik COVID-19 di Malaysia dengan beberapa siri PKP secara tidak langsung mengubah norma bekerja dalam kalangan sektor swasta dan awam. Pelbagai cabaran sama ada dari aspek mental, fizikal perlu dihadapi terutamanya yang melibatkan pekerjaan dan juga isu-isu peribadi, konflik keluarga, masalah keuangan, isu dalaman, kendiri dan sebagainya. PKP menghalang pergerakan bebas dalam pelaksanaan tugas seperti biasa. Terdapat gulungan yang menghadapi masalah keuangan berikutan pendapatan yang terjejas, kejatuhan ekonomi dan ada pula gulungan yang tertekan apabila duduk di rumah Terlalu ramah. Ini akan mengakibatkan peningkatan kes seperti kemurungan atau depresi di kalangan rakyat. Akibat daripada kemurungan dan kegelisahan, seseorang akan ditimpa penyakit jiwa yang berlaku secara senyap-senyap. MSP telah membuat kajian, telah telah meneliti kajian yang dibuat secara global oleh McKinsey and Company pada tahun ini sahaja didapati satu pertiga responden pekerja mengalami kegelisahan terhadap pemberhentian pekerja sejak bermulanya wabak ini sejak bermulanya pandemik ini 28% dilaporkan mengalami kemurungan atau depression 21% tekanan terhadap penjagaan anak-anak dan 20% kesihatan yang tersayang seperti berlaku kematian dan sebagainya tinjauan lain oleh 5 penyelidik di pasaran dan perunding antarabangsa IPSOS menunjukkan Malaysia merekodkan tahap keresahan dan tekanan tertinggi berbanding 27 negara lain akibat pandemik Covid-19 tekanan keluarga perubahan rutin kebimbangan melibatkan aspek kelangsungan kerjaya juga dialami oleh pekerja yang terkesan tekanan tekanan akibat perubahan rutin dan organisasi mencatatkan 67% iaitu lebih tinggi berbanding pada tahap atau pola di peringkat dunia hanya mencatatkan 55%. Statistik terkini juga membuktikan bahawa isu kesihatan mental dalam kalangan pekerja ketika pandemik 19, COVID-19 bukan hanya isu pada peringkat global tetapi melibatkan pekerja di Malaysia dan perlu diambil tindakan segera oleh majikan. Oleh itu saya menyuruh majikan-majikan majikan yang ada di seberang perai marilah kita bekerjasama kita perlu melihat tekanan-tekanan ini yang berlaku pada pekerja-pekerja kita. MBSP mengambil leading, mengambil uh, will lead uh, di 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 program. Kita memulai program ini, mengajak juga majikan-majikan yang lain. Jangan pandang ringan kepada statistik yang dipaparkan di dada-dada akbar ataupun di dalam media sosial yang lain. 100,000 pada sehingga Mei 2021 100,000 panggilan diterima oleh medium talian bantuan seperti talian sokongan psikosoial Kementerian Kesihatan Malaysia atau Mercy Malaysia, talian kasih dan bahagian keluarga sosial dan komuniti, JAKIM. Daripada itu, daripada talian-talian panggilan tersebut, 91.2% didapati memerlukan sokongan emosi dan kaunseling. Kajian berjudul Global Report, on the impact of COVID-19 on on mental health in workplace oleh Employment Hero yang diterbitkan pada bulan Julai 2021 mendapati lebih seribu pekerja Malaysia yang disoal selidik 62% pekerja mengalami kebimbangan tentang kesihatan mental mereka dan hanya 56% yang menyat menyatakan majikan mereka memberi sokongan dalam aspek kesihatan mental. Ini bahaya Tuan-tuan dan puan-puan -tuan, saya hormati sekalian. Sangat-sangat bahaya bagi pembangunan uh, human resource, bagi pembangunan keluarga, bagi pembangunan kebajikan masyarakat-masyarakat di Malaysia. Sebab itulah apabila saya membaca statistik-statistik ini, MBSP memperkenalkan kajian kita mulai dengan pekerja-pekerja uh, MBSP. Kadang kita nak tahu adakah pekerja-pekerja MBSP juga terkesan dengan keadaan ini, walaupun mereka tidak dipotong gaji tetapi tekanan kerja siang malam tekanan kerja yang terlalu berat, adakah akan uh, menyebabkan mereka duduk dalam situasi tidak normal Satu kajian dilaksanakan oleh Universiti Sains Malaysia yang dekat dengan, dengan Seberang perai pada tahun 2020, bertajuk Depression and Anxiety in Malaysia Urban Population and the association with demographic characteristic, quality of life and the emergence of COVID-19 pandemic. Menggunakan aplikasi DASS, DAS21, Depression, Anxiety, Stress, Skill, 21. Ianya mengkaji kesihatan mental masyarakat di kawasan bandar atau urban area di seberang prai Tengah, di, di Juru, Bukit Mentajam, Pematang Pau, Almar dan Perai. Kajian mendapati peratusan penduduk yang menghadapi simptom kemurungan atau depression 23.9%. Kegelisahan atau anxiety 41.7%. Simptom kegelisahan sorry anxiety adalah kegelisahan, kemurungan adalah depression, tekanan adalah 31.6%. Statistik ini di kawasan tempatan Seberang Perai. Oleh itu implikasi kesihatan mental dalam kalangan pekerja tidak boleh dipandang ringan kerana kita duduk di seberang prai. Pengabaian aspek kesihatan mental boleh menjejaskan tahap produktiviti, merugikan organisasi dan negara pada masa hadapan. Ini bukti ini membuktikan di, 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 melalui rekod kesihatan yang diterima di tempat kerja yang semakin meningkat setiap tahun. Tambahan pula masalah kesihatan mental bukan hanya berpunca daripada ketidakpatuhan SOP malahan dia menyebabkan kemalangan. MBSB mempunyai majikan mempunyai pekerja 3983 orang. Memandang serius tentang data-data ini, oleh itu kita membuat kajian pada mulai pada hari ini dilancarkan supaya kakitangan dapat di diberi perhatian kesejahteraan pada diri mereka dan keluarga mereka. MBSP telah menggerakkan pasukan rakan pembimbing perkhidmatan awam akrab apabila data ini telah menunjukkan sesuatu yang sangat-sangat tidak menyenangkan bagi pembangunan sumber manusia kita telah menggerakkan akrab supaya bersedia proaktif membantu pekerja-pekerja MBSP yang menunjukkan tanda-tanda kesihatan mental supaya dapat diberi bantuan sokongan emosi di peringkat awal akrab yang telah lama ditubuhkan berkonsepkan rakan membantu dengan memupuk semangat berpasukan, keakraban dan membangunkan potensi yang ada pada diri masing-masing. Ia juga merupakan kelompok sokongan yang menekankan perhubungan bersifat humanistik. MBSB telah mengambil tindakan proaktif dengan merangka strategi saringan minda buat pertama kali menerusi teroka minda anda yang, yang dilancarkan pada pagi ini secara di atas talian. Memandangkan masalah kesihatan mental ini makin meningkat begitu ketara dan setiap pekerja MBSP dimistikan. Saya nak ulangi, setiap pekerja MBSP bukan digalakkan tapi dimistikan. Datuk Bandar sampai kepada Wira Ori, mesti isi. Saya ada isi semalam. Tak sampai tiga minit boleh selesai. Uh, jawapannya rahsia. Semua hasil kajian ini akan dirahsiakan. Jangan bimbang kerana bukan kita nak mencari kelemahan sesiapa dan tidak ada jawapan yang betul tidak ada yang salah jawapan yang, jawapan yang diberikan dalam soalan-soalan tersebut adalah merupakan ekspresi diri anda tak ada yang betul tak ada yang salah jangan bimbang ia adalah ekspresi diri kita adakah kita dalam keadaan depression atau adakah kita dalam keadaan anxiety atau kita adalah keadaan stress dengan jawapan-jawapan yang diberikan ini MBSP akan uh, menggalakkan atau akrab akan mengambil tindakan untuk bimbingan yang seterusnya Jangan bimbang diri anda tahap kesihatan mental anda akan dirahsiakan Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian Ujian saringan ini berfungsi sebagai saringan awal bagi status kesihatan mental kaki, kaki tangan MBSP Ujian saringan ini mengandungi 21 soalan di mana setiap soalan diberi empat pilihan jawapan. Kaki tangan hanya perlu memilih satu jawapan mengikut kesesuaian dan ketepatan dengan situasi diri juga kaki tangan anda. Untuk makluman, semua data yang dipoli akan dirahsiakan. Setiap respon akan dianalisa oleh pasukan khas di Jabatan Perkhidmatan Kesihatan MBSP dan mereka yang berisiko atau untuk mempunyai tidak normal dalam jawapan, jangan bimbang, kita akan beri bimbingan. Sebanyak 300 kaki tangan terawal, yang menjawab akan diberi hadiah perhitung muka edisi khas sempena Hari Banaraya. Sebagai galakan untuk segera mengisi soalan-soalan uh, ini. Saya amat-amat mengharapkan agar kesemua kakitangan BSP bekerjasama. Mengambil bahagian dalam ujian saringan DAS 21 ini. Sekiranya program ini mencapai kejayaan. Alili majlis saya bercadang pada tahun 2022 kita akan lakukan kepada seluruh penduduk seberang prai. Boleh ahli majlis? Eh? Dengan sokongan ahli majlis, dengan sokongan ahli majlis, NGO-NGO yang ada di seberang prai, kita akan kembangkan kajian ini kepada seluruh penduduk seberang prai. Ini adalah kerana daripada statistik menunjukkan kes-kes bunuh diri dan sebagainya, Lalu MBSP tidak boleh berdiam diri sebagai sebuah agensi yang paling dekat dengan rakyat. Kita tidak boleh berdiam diri dan kita perlu buat sesuatu. So mereka ini dibantu di samping agensi-agensi lain yang telah juga mengambil tindakan dengan memberi bantuan-bantuan yang lain. Kita nak tahu uh, urban well-being ataupun kesejahteraan bandar di MBSP adakah uh, terjejas dan kalau terjejas kita akan buat sesuatu bersama dengan agensi lain dan juga rakan-rakan eh, yang lain. Tuan-tuan dan -tuan puan-puan sekalian. Uh, rakan-rakan mestilah memainkan peranan penting dalam mencegah tingkah laku negatif. Pertama saya nak nasihatkan kepada semua rakan-rakan, saya juga ada rakan saya, tuan-tuan juga ada rakan-rakan tuan-tuan. Ambil tahu bertanya khabar rakan-rakan sekerja di sekeliling. Terutamanya yang terkesan akibat situasi pandemik COVID-19. Yang kedua, beri sokongan, beri dorongan kepada mereka untuk mendapat bantuan dan rawatan. Yang ketiga, buang stigma negatif terhadap rakan-rakan sekerja yang mengidap penyakit mental. Yang keempat, kekalkan hubungan dan berikan sokongan sosial terutama selepas sesuatu krisis berlaku. Saya yakin empat-empat perkara ini telah diamalkan oleh pegawai-pegawai, oleh ahli, ahli majlis, oleh semua kaki tangan. Tetapi saya sekadar mengingatkan supaya Nasihat ini empat perkara ini mestilah diteruskan dalam keadaan suasana yang kegelisahan ini. Akhir kata organisasi yang seimbang, yang punya warga kerja yang sejahtera, sememangnya terbukti dapat membantu meningkatkan mutu kerja dan kehidupan secara umum. Kesedaran dan pengetahuan berkaitan psikologi dan kesejahteraan minda perlu diutamakan dalam mencapai objektif organisasi yang untuk menjana modal insan yang bermutu seiring dengan visi MBSP untuk menjadikan aspiring city of tomorrow. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini melancarkan aplikasi Troker Minda Anda atau Mind Your Mind MBSP yang pertama di Malaysia. Terima kasih. Sensei Nandre, thank you. Wabilai taufiq. Taufik. hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alayhi